kita bukalah ada animate so pilihlah size yang mana yang nak rasakan kalau nak buat standard 640 x 40 di persilakan saya tak ada tetapkan eh tapi sekarang ni lebih kepada full HD lah ha, saya ambil yang pertengahan eh 1280 x 720 so 30 frame per saat pun boleh nanti kita ubah pun uh, selalunya 30 frame per saat lah Okay, so dah ada change eh. So, saya nak terangkan semua tak ni Fuzi dia ataupun dah tahu semua? Terangkan doktor. Okay. Terangkan eh. <laughs> okay, so ini tools-tools yang sedia ada. Ini kalau kita nak gerakkan objek ataupun apa-apa item ataupun movie clip, grafik dan sebagainya di stage. Yang eh, ini nama dia stage. So standard uh, default dia berwarna putih lah. Tapi kalau nak tukar warna lain. So pergi pada properties. So pilih lah. Kalau misal kata sepanjang tu nak warna biru, biru je semualah. Tapi kalau insert scene yang baru pun sama juga berwarna biru. Okay dan jika nak rasa nak ubah boleh ubah lagi kat sini eh. Tapi itulah ditetapkan awal-awal supaya uh, tak tak mengganggu kita proses kita membangunkan uh, animasi ni. Okay, so ini tools kedua free transform untuk digunakan untuk membesar dan mengecilkan objek sama ada yang bentuk kita lukis sendiri ataupun yang kita import daripada luar. Okay, contohnya ni. So ini dia. So ini saya lukis menggunakan tools ni lah. Rectangle tools ni eh. Ataupun oval tu kalau nak buat bulat. Dan kalau nak pindahkan seperti saya katakan tadi. Klik ni. Kalau klik sekali dia hanya pindah yang dalam sahaja. Sebab bila kita buat menggunakan uh, tools ni. Di, dia akan ada outline dengan uh, solid uh, color. Okay. okay. Kalau nak nak Pindahkan kedua-duanya kena double click pada objek tu supaya terpilih kedua-duanya. Kalau lihat dia terpilih kedua-duanya. Kalau saya klik dalamnya yang dalam saja outline tak ikut. Ah ha, begitu jugalah kalau nak buang double click yang kat luar, klik saja kalau tak nak gunakan. Okay. So objek ni uh, kotak ni saya buat ni. So bila nak besarkan boleh gunakan Free transform tu ni lah. Okay. Kalau nak besar kecilkan. Okay. Kalau misalkan kotak ni kita nak dapat proportion yang sama semasa besar atau kecilkan. Tekan ke kunci shift lepas dekat keyboard baru kecilkan. So dia akan dapat proportion yang sama. Okay sama juga konsep dia dekat Adobe Photoshop. Eh Adobe eh, Photoshop tak payah. Dia dah, dah skill ikut tinggi dah lebar Okay uh, Kalau kat sini Dekat sini Kalau Ni ni ah, Dia mungkin orang gemuk Jadi kurus Orang kurus jadi gemuk Kecilkan dengan Ikut kesesuaian eh So ini fungsi dia Ni laso tu Fungsi dia uh, Macam dekat photoshop Kita nak memilih Kawasan-kawasan tertentu eh Kawasan-kawasan uh, tertentu uh. sama so, ada kita nak memilih Untuk delete Ataupun untuk mewarnakan Dengan warna yang lain Okay So ini untuk lasso tools Dan setiap uh, tools ni Dia ada, kan, ada properties je lah uh, apa dia punya setting yang berbeza-beza Okay kena buka properties ni Dan lihat lah Okay uh, Kemudian ni brush tool Okay sama juga uh, Untuk uh, fungsi dia dengan Brush yang yang manual So brush. Okay. Ataupun selalu saya gunakan untuk trace. Okay dan untuk menukar size dan sebagainya. Dekat macam saya, saya katakan tadi. Dekat properties ni. Panel properties ni size dia. Eh. Semakin besar semakin besar lah size dia. Okay. Nak kecilkan. So pilih lah. Okay. saya lukis menggunakan brush tool belum pen tool ni okay. so kalau nak delete semua control A pergi delete okay. so ni tadi gunakan ni dia akan ikut warna ni bisa kata tak perasan nak tukar warna lain so jangan tak payah tak perlu nak buang masa buka tukar yang lain so pilih je warna ni eh, pilih warna lain Eh sama-sama Pilih sama. warna lain kemudian gunakan Paint bucket tools ni eh Untuk Mewarnakan di bahagian dalam Okay sama juga kalau bulatan pun Sama juga kalau nak buat bulatan Yang sama besar Proportion yang betul-betul bulat lah Kekunci shift Kalau tak nanti mungkin nampak macam bulat Tapi ni tak bulat 100% eh Kalau nak dapat bulat 100% pesan Shift semasa Buat bulatan Okey, ini garisan. Kita pergi dulu eh. Garisan nak buat garisan lah. Okay, so sama juga kalau nak dapatkan garisan tegak. Kita kunci shift semasa nak buat. Okay, kalau tadi sebenarnya nampak macam tegak tapi sebenarnya tengok. Okay, so sama ada kiri kanan tegak. Okey, kemudian pencil tool digunakan untuk buat macam brush tapi dia pensel eh. So dia ada beza sikit lah. Kalau brush kita boleh adjust dia punya size. Ni pun sama juga. Boleh adjust tapi ada fungsi dia yang berbeza sikit lah. Okay kalau gunakan. Saya selalu juga gunakan pensel ni. Lihat ada option ni eh, kat bahagian bawah ni. Kalau kita buat smooth maksudnya dia smooth lah. Kita punya ni tak bergerigi sangat. Okay, tengok dia punya uh, apa hujung je. Tapi kalau saya pilih yang straight. Okay, kalau saya ada buat hujung sikit macam tu. Dia akan uh, berpetak-petak lah. Nampak tajam sikit. Kalau smooth memang dia akan smooth. Eh. Tapi saya suka gunakan smooth. Ink pun lebih kurang sama macam smooth juga. Lagi smooth lah. So, itu beza ni eh. Ada pilihan ni, ada option. Di bahagian bawah ni. Okay, text digunakan untuk buat ni lah tajuk. Okay, kalau ini adalah tajuk. Uh, eh. ah, ini dynamic text. Dynamic text ni kalau siapa yang nak input name, input apa, nak output name kan guna dynamic text. Tapi kalau untuk kita, just guna static text eh. Ni static text. Hey. Ni klik sini, ni klik static text. So dari sini so, nak pindah-pindahkan seperti kata tadi boleh pindahkan teks ni so gunakan ah, tools ni selection tools okey untuk padam ah, ni tak boleh padamlah sebab dia uh, bukan object Ha, kalau nak padam ni selalunya kena objek macam ni. Okay, lihat bila saya buat ni sebab dia akan ikut line yang sebab saya tadi line uh, tukar properties dia size 25 eh. So dia akan ikut size uh, last kita gunakan line tool kalau kita buat objek tengok. Okay. So kalau nak padam menggunakan uh, eraser tools ni eh. So ni saiz dia kecil tak nampak. So kita besarkan saiz dia. Dan kita boleh padam lah. Kawasan-kawasan mana yang kita tak nak. Okay and then ini eyedropper. Misal kata kita nak memilih warna. Contohnya kita import gambar. Dan kita nak uh, objek yang kita buat tu sama warna dengan gambar tu eh. So cara uh, kita contohnya lah ni objek ni berwarna pink so saya nak apa ni objek ni berwarna sama dengan ni so sama ada saya aktifkan ni dulu baru saya gunakan ni untuk memilih warna tak boleh sebab dia bukan objek okey so ini bone tu nanti saya tunjukkan cara untuk nak buat animasi dengan lebih mudah eh Okay, so lepas tu ada sebenarnya pilihan-pilihan yang lain. Kalau nak rasa nak gunakan, baru klik macam pen tool ni. Okay. So pilihlah, tarik pen tool ni masukkan ke sini. Barulah boleh pilih. Ha, pen tool digunakan untuk nak buat objek yang bentuk organik. Okay. Bentuk organik eh. So pen tool ni digunakan untuk membina objek yang bentuk organik. So seperti kata tadi lah. So ada macam-macam lagi. So nanti saya tunjukkan dari masa ke semasa lah. So tadi pen kalau saya kata eh. Pen ni. Saya kata eh, contoh eh. nak pastikan dia bercantum kena last point tu dengan point pertama tu bercantum dan di bawah kese tu ada sebelah kese tu ada warna nak, tanda kosong tu tanda kosong eh ha, maksudnya baru dia bercantum oh, sorry Itu ha, baru dia bercantum lepas tu kalau nak ubah dia punya point ni misal kata dah dah lukis ni kita nak tukar point tu apa kita nak adjust lekuk dia pastikan outline dekat keyboard tekan tu baru kita boleh dia punya kita boleh adjust dia punya lengkungan tu oh sebab saya tak nampak sebab latar belakang warna warna biru eh ya eh tekan balik Wah, oh, no, apa dah ni? Dan kita boleh tambah eh? Tambah line eh? Tambah point. Pergi ke line tu dan kita boleh tambah. Lihat. Maksudnya kita tambah point. Kenapa dia pergi buang? Pergi buang pula. Ha, dia bengong ke saya ni. Dia macam sendi-sendi ya -sendi, eh, doktor? Tak boleh gerak-gerakkan? Boleh. Ah, ha, macam sendi-sendi kita boleh gerak-gerakkan. Okay. So, ha, So untuk menggerakkan ni kita ada satu lagi selection ni. Okay ni ah ha, ni point ni. Warna putih. Ha. Ni eh nak warna putih untuk ni point. Kita nak gerakkan sendi tu. Ah ha, tu. Kita boleh ubah balik lah. Ha, nanti ni kalau kita nak buat animasi laluan kadang-kadang kita perlukan ni untuk membetulkan laluan animasi kita. So dia ada dua pilih agni yang, yang hitam ni kalau kita gunakan kita nak apa ni uh, gerakkan objek atau pindahkan objek kalau kita klik dari sini sini saja yang gerak okey kalau line kalau dia kalau line kalau nak gerakkan semua kena double pastikan double klik baru gerak tapi kalau gunakan yang uh, apa selection tool yang berwarna uh, ni sub selection tool berwarna putih ni uh, kalau klik kat garis ni dia akan keluar point-point tu anchor tu so klik anchor tu dan kita boleh adjust dia punya curve dah okey okey so itu yang asas saja eh. semuanya uh, Kena kena berlatihlah ia kena biasakan menggunakan tools ni. Okey, ada apa-apa nak tanya berkaitan dengan tools? Ada kawan yang tanya, "Doktor Lukis guna mouse ke guna pen?" Ah, uh, okey. Ada yang tanya. Okey, dah. Okey, kalau sebenarnya saya gunakan mouse. Okey, sebenarnya dia ada tablet uh, Wacom, uh, dikenali sebagai Wacom tablet. Okay, dia ya, pakai USB saja. Ha, dekat fakulti ada saya lupa, lupa nak pinjam. Eh. Okay, tapi sebenarnya lebih mudah gunakan pen tool. apa ni, Wacom tool tu. Saya, saya cari dekat Shopee hari tu size A3. Eh. Size A3 bukan jenama Wacom. Kalau jenama Wacom uh, jejak seribu lebih. Uh, seratus lebih je. Made in China. Saya tengok review penggunaan dia, uh, ramai kata okey tak ada masalah. Senang nak gunakan. Ha, tapi itulah saya katakan kalau uh, apa komputer masing-masing ada touch screen ah lagilah senang. <laughs> touch screen saya lukis menggunakan tangan dekat screen. Ha. Ha, tapi bukan senang eh nampak macam senang. <laughs> Okay first dulu saya nak tunjukkan macam mana peringkat awal orang buat animation seperti saya kata awal-awal tadi. Siapa yang lambat masuk. Uh, peringkat awal uh, nak buat animation dalam uh, flash ni ataupun animate ni. Dia orang lukis dahulu secara kasar kemudian di trace menggunakan pen tool kemudian baru di scan dengan uh, high resolution lah, 300 dpi. Kemudian baru diimport ke dalam ni. Okay, ke dalam stage ataupun dalam library. Apa beza stage dengan library? Siapa boleh tolong? Uh, stage yang tengah-tengah putih. Library dekat belah tepi dia. Dia belum masuk stage lagi. Eh lah, apa beza ya. dia? Ha, uh, dia belum masuk stage. Betul? So tengoklah. Tanya diri masing-masing. Okay, uh, kalau nak simpan dalam library dulu, maksudnya dia akan import ke dalam library tak dipaparkan dekat stage tapi kalau kita import dekat stage dia automatik juga disimpan dalam library tapi terus dipaparkan dekat stage so itu beza dia eh? kalau nak gunakan kemudian nak nak apa nak import dulu semua gambar-gambar tu di uh, terus ke stage uh, baru nak gunakan baru tarik satu persatu ke ke stage itu beza dia eh? antara dua darjat. Okay, antara dua tadilah import ke library ataupun import ke stage. Okay, hands on. Ini adalah atris. Okay, saya import kedua-duanya. Sekali sekali import kedua-duanya boleh juga. eh. Ha, tapi bila nak nak gunakan salah satu, just Delete je lah. Tapi kedua-duanya akan disimpan dalam library ni. Okay. Ini saya tunjukkan macam mana peringkat awal dulu. Ha, tapi ini saya ambil daripada gambar internet. So, cara ni. Okay. Kalau kita nak color kan. Ni, oh, saya nak warnakan burung ni tak boleh. Sebab dia adalah gambar JPEG. So, cara je untuk nak color kan. Misalkan tak pandai nak lukis. Ambil daripada internet. So ambil daripada internet. Ni trace bitmap. Bitmap. Trace bitmap. So selalunya saya pakai eksperimennya Kadang-kadang. Kadang-kadang. Sebab tengok kualiti tambah. Okay. Uh, many corners. Smooth, very smooth. Kemudian klik OK. Tengok secara otomatik gambar tersebut dah pecah. Betul? Dan bila dah pecah, kita boleh buang kawasan mana yang kita tak nak dan kawasan mana yang kita nak warnakan. Okay, ikut saya cuba warnakan. Ni dah berwarna dah burung ni. Okay, tapi oleh kerana situ saya katakan tadi saya ambil daripada internet. So gambar ni tak bersih lah. Ha, ni kerja dulu leceh. Kadang-kadang yang, dah, yang scan pun kita kena tengok detail macam ni baru kita warnakan. Ha, kerja dia memang banyak kerja. Ha, tengok. Okay, ini satu cara dulu. Saya katakan dulu dia lukis, dibersihkan bersihkan, di trace balik, diambil outline saja. Kemudian dia trace bitmap dekat sini baru diwarnakan sikit-sikit. Ha, tapi ini teruklah sebab saya ambil daripada kembali internet. Kalau gambar scan tu tak nampak sangat macam ni lah So ini cara satu yang pertama eh So kita trace bitmap Import gambar kemudian modify Trace bitmap ni, Bitmap trace bitmap Okay dan kita boleh gunakan lah Gambar ni untuk Untuk kita Gunakan dalam animasi Okay So bila dah okey betul nak gunakan ni contoh saja eh. Ha kecil lah sebab tengok. Sebab threshold tadi tu berbeza-beza ikut kualiti gambar sebab ini gambar internet. So pixel dia tu tak sekata lah. Okay, ni contoh saja. Kemudian eh oh, delete eh benda-benda yang tak saya gunakan. Delete tengok. Dan bila saya rasa-rasa nak gunakan ni, saya boleh convert dia atau groupkan dia. Ha, tapi selalunya saya akan convertkan kepada simbol. Okay, simbol grafik. Wow, contoh je lah. Okay, dan bila saya dah convertkan, saya boleh delete. Dan jangan risau sebab benda tu dah di convert kepada simbol dan boleh digunakan kalau nak gunakan just tarik saja daripada library. Okay. Uh, sama juga gambar yang tadi tu yang import still ada dekat library kalau nak gunakan yang gambar yang original. Jangan risau. Okay, satu lagi cara nak uh, kata kita tak pandai melukis kita nak gunakan gambar yang sedia ada. Ini cara kedua eh. Cara ketiga ada juga nanti saya tunjukkan yang akan datang. Untuk so, malam ni saya tunjukkan dua cara saja. Misal kata nak guna burung ni eh. Gambar burung ni. Okay, so dekat layer pertama ni gambar burung ni. Buat satu layer baru untuk trace. Okay, so sama ada gunakan pen so uh, uh, pen, uh, pen tool ataupun brush tool, uh, pencil tool ataupun brush tool. Dan selalunya saya akan gunakan apa ni? Gunakan warna pink supaya dia tak ada dalam tona warna gambar yang saya nak trace. Okay, so cara trace ini kena uh, apa ni? Tangan bedung sikit lah. So kalau rasa tak pandai, mesti sikit. Tarik sikit, berhenti, sambung balik. Tarik sikit, berhenti, sambung balik. Okay, so ini cara yang kedua kalau tak, ialah tak pandai melukis dan kita boleh gunakan gambar yang kita ambil daripada internet. Okey. So, macam kata tadi lah, saya nak ubah. Uh, saya gunakan apa tadi ni? Pencil tool lah. Okay, pencil tool lah. Eh. Okay, ini beza dia ni. Uh, kalau ini saya gunakan pencil tool. Okey, saya pindahkan kejap. Ini gunakan pencil tool. Ini gunakan brush tool. So brush tu tukarlah size dia kalau terlalu besar. Okay, paling kecil 0.1 eh. Agak-agak lah. Ni 2 pun besar. Ha, 0.1 pun besar. Besar lah 0.1. Oh ni 50 lah. Oh saya tukar tadi. Okay ni 2. So zoom in sikit. Okay zoom in uh, konsep dia kat sini tak nampak tunjuk eh kat sini sebenarnya ada zoom in untuk magnifying glasses ni eh ha, tapi saya jarang gunakan kalau tak ada ni pergi klik kat sini dot 3 ni kalau tak sama macam saya boleh kata tak nak pakai tarik saja patah balik sini kalau nak pakai tarik sini Okay kalau selalu saya gunakan control negatif untuk zoom out control positif untuk zoom in Batu space bar untuk gerak. Kalau kita zoom in, size terlalu besar, tak perlulah kita nak pergi ke tangan. Ya. Ha, ini pun macam. Ya. tangan ni. Ini tangan Eh. Ya. Dia gunakan tangan ni untuk gerak-gerakkan. Tak leceh lah. Sedangkan kita tadi dalam mode dalam mod uh, brush. So kalau kita nak gerak-gerakkan, kita ha, space bar saja untuk mempercepatkan kerja kita. Tadi saya gunakan pensel tu, kali ini saya gunakan brush tool. Okay, so bergantung kepada keselesaan masing-masing lah nak gunakan tools yang mana satu untuk trace. So masa trace tu kadang-kadang ada terlebih-terlebih macam ni kan. Ha, so gunakan selection tu ni untuk delete lah. Klik kat situ sikit. Jangan double click. Klik sekali je. Kalau so double click tu Boleh kena gunakan. Terus lah. Padang. Kenapa tak nak pada? Oh, saya tengah ni. Okay, ha, ni satu lagi konsep ni. Eh. Ha, ni. Dia ada uh, kemudahan untuk kunci. Maksudnya kalau kita kunci, kita kalau terklik kat situ, dia tak akan terpilih layer tersebut. Eh. Ini untuk tak nak pandang nampak lah. Okay, kalau lihat kan beza brush tool dengan pencil tool. Kalau brush tool, dia ada apa kualiti line quality lah maksudnya ada tebal ada nipis dan sebagainya kalau uh, pensel tu dia sekata saja size dia eh okay, so tadi dah tukar size tadi tu sebab tu halus so nak nak padam pastikan kita berada di layer mana lah kita nak padam tadi saya tak perasan okey ha, baru boleh padam kita kena lebih sikit-sikit tu ha. Tapi sebenarnya kalau dalam seni tu kualiti kualiti uh, line kualiti ada line kualiti tu lagi baik sebenarnya lagi cantik. Tu. So, Okey. So bila kita dah tukar macam dah jadikan macam ni nak warna kan dah mudah. So tu contoh tadi saya gunakan warna yang sama saya nak ambil warna ni. Saya dah tinggal warnakan. Kalau nak gunakan warna ni saya gunakan warna ni. Okey. Sebab apa tak jadi tak boleh tak boleh diwarnakan sebab ada line yang bercantum. Lihat macam ni. Bila tak bercantum, dia ada masalah untuk fill in dalam ni. Okay, so kat sini bagian bawah ni ada pilih gap. Pilih lah. Close, large, gap. Boleh warna tangan lagi tak? Ha, tak boleh juga. Ha, ini paling maksimum lah. So mesti kena cantumkan juga kedua dua-dua line ni. So kena cantumkan lah. Eh sorry, kena warna merah juga. Ha, itulah hati-hati eh. Ha, kalau tak boleh, tak boleh fresh, tak boleh buat. Doktor Syah tengok buat senang je buat, nak warna kan. Nak warna kan tak boleh-boleh. Ha. sebab ada benda bercantum. So bila tak bercantum, dia tak boleh fill in the gap eh. Kalau nak tambah lagi dia punya sayap ni lah ha, Supaya nampak dia berkepak Nak tambah lagi dia punya Okay So nak warnakan seperti kata tadi Ambil warna ni dan warnakan Okay dia akan ambil warna kat mana kita eye drop tadi tu lah ha, Kalau nak warna biru betul tadi warna kan biru saja. Okay, ha, ni beza tadi juga. Satu beza antara pen tu dengan ni. Kalau pen, uh, brush, kita klik pada garis satu, garis satu juga akan bertukar menjadi warna. Kalau ni line-line saja. Kalau brush, dia boleh bertukar warna. Okay, ada apa-apa nak tanya? Berkaitan teknik trace ni. Sebab ini antara teknik yang akan saya rasa banyak anda gunakan untuk trace. Sama so, ada trace anda yang anda lukis ataupun trace uh, uh, gambar daripada internet. Okay. So saya nak tukarkan. Selalunya warna ni lebih cantik lah kita gunakan. Tak gunakan warna hitam eh. Selalunya gunakan warna biru gelap untuk outline. Baru nampak cantik punya Ok, kita punya lukisan lah Warna hitam Nak tanya Ya. Yeah. Gambar yang kita nak trace ni uh, uh -huh. Ikut pada keperluan uh, Storyboard kita lah eh, contohnya kalau yeah, kita yeah. nak Tangan tu bergerak ke, uh, sorry apa tu uh, Paru ataupun kepak tu Uh, nak bergerak bergerak ha, kita asingkan jangan lukis lah kat situ ya. Ha, ha Mungkin kita lukis kat sini tapi nanti kita asingkan dia. Ha. Nanti saya tunjukkan eh kejap eh saya nak habiskan dulu. Contohlah ni pokok dia. Ha. Mesti ada gap tutup ni baru boleh warnakan. Pokok ni. Okay, kalau nak buang line tu, double click. Okay, so bila trace ha, lah ni lah. Kurung berwarna biru saya. Okay. So ni beza line dengan brush tool. So sama tu macam tadi. Kalau kita nak confirm kita nak ni. Kita just convert kepada simbol. Uh, ini convert dia kepada simbol eh ataupun F8 lah uh, selalu saya gunakan shortcut eh lah. okey <tuh> Dua cara saya tunjukkan macam mana nak trace satu menggunakan trace bitmap modify bitmap trace bitmap tapi kena gambar tu kena outline lah uh, kalau macam ni nanti lagi susah nak warnakan lagi banyak pixel. Satu cara lagi kita trace ambil gambar sama ada gambar lukisan ataupun gambar yang sebenar dan kita convert kepada bentuk uh, ni lah uh, apa ni grafik vector eh vector grafik. Okey kalau nak detailkan lagi ha, nanti kena tambah-tambah lagi lah bulu-bulu dia ni untuk mendapatkan tona warna yang yang cantik. Ha, tapi kalau untuk sekadar uh, animasi ringkas ataupun uh, yang ringkas saja tak perlulah sampai detail sangat eh.